Yayasan Permotoran Nasional YPN dengan pelancongan Negeri Kedah telah melancarkan program YPN Motorsport Tourism sempena dengan kempen Tahun Melawat Kedah Discover Kedah 2016. YPN yang telah ditubuhkan pada 26 Februari 2015 telah mengambil inisiatif untuk menganjurkan program permotoran bagi mempromosi Negeri Kedah sendiri. Pelbagai aktiviti menarik yang telah dianjurkan sepanjang tahun 2016 bagi memeriahkan Tahun Melawat Kedah. Sebenarnya YPN ni adalah yayasan untuk satu Malaysia. Kita punya ahli-ahli rakan-rakan strategik kita daripada luar pada Negeri Kedah, termasuk Kuala Lumpur dan Ipoh, lain-lain, Johor, termasuklah ahli-ahli daripada luar negara. Untuk makluman semua, YPN ni itu yang kita namakan sebagai Yayasan Permotoran Nasional. Maksud permotoran ni dia secara meluas, di mana di darat, udara dan laut, di mana misi-misi yang menggunakan motor seperti motorboat, kapal terbang dan lain-lain tu. Okay, objektif penubuhan YPN kita ni banyak kita fokus kepada beredah sambil apa ni, apa, memberi bantuan, mana kita mengumpulkan riders-rider biker-bikers ni. Kebanyakan biker-bikers ni adalah golongan yang profesional, yang bekerja. So, diorang banyak memberi semangat lah, di samping penajar-penajar daripada korporat-korporat. Saya begitu tertarik dengan YPN kerana inilah pertama kali secara besar-besaran usaha ini dibuat dengan kerjasama Tourism Malaysia dan juga Tourism Kedah. Dalam hal ini, saya rasa ini satu usaha yang cukup murni, cukup besar. Selain daripada kumpulan-kumpulan bikers yang selalunya datang hanya bypass, tetapi banyak yang kita boleh offer apabila YPN masuk ni, saya rasa satu peluang yang cukup luas dan menarik untuk diketengahkan kepada para pengunjung. YPN, saya respect lah dengan YPN kerana bila mengenali dengan Datuk Zahari, dengan Kapten Adam, dengan sahabat-sahabat dalam YPN, mereka telah pun menunjukkan kepada saya bahawa tanpa wang pun kita boleh promote tourism di Kedah. Baru-baru ni bila mereka menyertai Krabi Bikers Week, mereka telah pun menemui semua bikers dari Thailand, naik di atas pentas, berjumpa dengan hotel, berjumpa dengan Datuk Bandar, Gubernur di Krabi dan sebagainya, dan juga menjual Discover Kedah 2016. Dan dengan pengalaman tersebutlah saya yakin kalaulah empat acara yang akan dibuat di apa nama di Kedah sempena dengan Tahun Melawat Kedah 2016 akan meletakkan Kedah sebagai satu pusat pelancongan pemotoran yang terhebat di Malaysia, insyaAllah. Saya ingat saya telah pun bersetuju untuk nak melantik YPN sebagai peneraju utama dalam motorsport tourism, khususnya dalam menjenamakan tourism pelancongan di Kedah, berlatar belakangkan dalam bidang pemotoran, insyaAllah.